Okey, hari ni kita nak review Dark Flash Neo Tuk-tuk. Jom, kita tengok macam mana casing ni. Tada, inilah casing dia. First impression lah, very compact. Very triangle shape. Very compact, not too wide, tak terlalu lebar, tak terlalu tinggi. First impression, very good. Dia ada bagi 3 fan, I assume RGB, rainbow puke. Tempered glass. PSU semua. Dust filter ada bawah. Bawah pun ada dust filter, terbaik. Dia punya tempered glass, jenis swivel. Ada PSU shark. I can see 2 mounting SSD, SSD mount. Tak ada gambar ramai, as expected, casing murah. Bernilai hanya RM139. Termasuk shipping. Termasuk shipping murah. Tu dapat 3 RGB fan. Not bad, not bad, not bad. Okey, inilah dia daripada belakang. Saya dah buka USB 2.0 standard. Hard disk case, boleh muat 2 standard. Nothing extraordinary, nothing luar biasa, tak ada yang luar biasa, tak ada yang bagus sangat, tak ada yang tak teruk sangat. Ni standard untuk harga price ni, ni kita yang boleh expect. Okay, good. Okay, tengok belah depan pula, muted, very good. Very minimalist orang kata, minimalist. Ini tapi yang ni airflow ni, agak merisaukan lah. Gap terlampau terlampau kecil. Tapi tak apa, kita akan letak. Untuk yang beli casing ni, mestilah komponen PC dia pun marin-marin, tak perlu risau sangat airflow. Tak apa, kita cuba. Kita cuba, jom kita pasang dulu kipas. Okay, ini adalah kipas yang dia bagi. Molex as expected. Ada selagi semurah, dia bagi semua skru semua. Tapi bila tak pasang ni, selalunya bila casing dia tak pasang, dia ada option untuk beli tanpa fans lah. So anda boleh beli casing ni tanpa fan rasanya. Tapi bila tak pasang, saya tak tahu nak pasang ke mana. 3 sini ke, 2 1 ke, 2 1 ke, macam mana eh. Saya rasa pasang 2 atas, 1 tepi dan 1 belakang, sebab depan yang tak nampak pun. Okay, hantamlah labu, jom kita try. Okay, siap pasang. Depan ni tak ada ruang untuk air masuk, so saya decide untuk letak atas lah. Tapi bila letak atas, kita letak intake kat atas, habuk senang masuk. Tapi casing ni ada dust filter, so ok sikit lah kot. Saya rasa yang ni yang terbaik kot. Tak apa, kita tengok nanti, kita ganti. Ok, jom kita sambung. Kita tengok dulu apa komponen-komponen yang saya nak pasang dalam casing ni. Kali ni komponen sangat-sangat marhain. Komponen-komponen yang dulu seketika dulu sebelum Ryzen ada, antara prosesor yang disukai ramai lah untuk bajet dan lain-lain. Untuk kali ni kita gunakan Intel G4560 stock cooler. Ini saya nak try RAM 11. Hari tu nak try tapi rosak. Ini dia hantar baru dah RAM E. Kita try RAM 11 ni tengok macam mana. Motherboard Asus B105M-A/M.2. Kita guna SSD biasa SATA 240GB, dan kita akan tambah hard disk 500GB. Grafik card pula, ini adalah satu kegilaan ramai dari dulu hingga sekarang, mengalah sama macam Xeon Phi Ti, yang harga dia tak akan turun. Harga dia macam tu je sebab very capable graphic card for its price lah. Yang ni kita gunakan Galaxy GTX 1050 Ti, dan power supply kita ialah Thermaltake Light Power 550W. Saya rasa cukup power supply ni untuk, memang cukup lah untuk marhainnya setup ni. Ok, jom kita pasang tengok macam mana. Ok, untuk casing ni, kalau anda tahu anda akan pasang hard disk, sebelum anda pasang-pasang power supply apa benda semua tu, cabut dulu dah case ni. Cabut dulu dah, ok ni pasang dulu siap-siap hard disk supaya nanti senang. Hard drive case ni pula jenis cabut ni, cabut ni, dia tak ada locking mechanism lain, so
agak susah, susah juga nak pasang balik sebab kena align putar lubang skru ni. So ingat kalau nak pasang hard disk, pasang siap-siap sebelum nak pasang komponen-komponen lain, nanti setepat nanti susah. Bila kita dah masuk power supply, dah banyak-banyak kabel ni, susah nanti kita nak masukkan hard disk. Okey, kita sambung. Okey, PC dah boleh kata 80% siap. Saya terlupa buat satu benda, iaitu PCIe ni, cover ni. Lupa nak patahkan siap-siap sebelum pasang motherboard. Jangan ulang. Sebab yang ni jenis patahkan. So kalau motherboard tak ada clearance, tak boleh nak patahkan. So patahkan awal-awal, jangan buat macam saya, patahkan awal-awal slot mana yang nak digunakan, patah baru masuk motherboard dan semua-semua komponen lain. Okay, kita sambung. Okay, inilah dia, siap pasang. Ni bahagian belakang, kabel semua masih rabut lah. Kabel management malas, saya pun tak pandai sangat kabel management sebenarnya. Jom tengok boleh boleh tutup ke tak boleh tutup. Jom kita test. Kita palingkan dia. Ambil set panel. One handed. Boleh tutup. Good job. Dan inilah dia. Kita dah siap pasang dan setiap masuk window. Kita siap stress test untuk graphic card. Overall okay lah, not bad lah, very compact case. And apa, the humming sound from the fan is not too bad, normal untuk budget line up. The layout is also very simple, senang kok. Kalau anda tak nak pening, tak nak pening kepala besar mana, nak budget ni, one of the right choice lah. Nothing wrong with this case. Temperature wise, kita dah looping heaven benchmark sini. Graphic card it's not too bad, kurang 65C as expected untuk Marhain punya spec. Kalau you beli casing ni, takkan nak letak 2080, 3080 kat dalam ni kan. And for graphic card, for processor also not too bad, hovering around 40 to 45C. Wait, 40C, not bad. Overall, very good case for its price. Dia punya competitor untuk casing ni saya rasa adalah Nexus M. Kalau anda tahu tagware Nexus M, harga dia lebih kurang macam ni, tapi you dapat untuk Nexus M hanya dapat standard fan, tak ada RGB fan lah. Yang ni dia bagi sekali 3 RGB fans. So added value kat situ lah. Design depan, depan pun is not too bad. Sebijik macam Nexus M, cuma Nexus M is a bit smaller lah kot, lagi kecil. This one is a bit taller and wider. Tapi untuk depan, I think better daripada Nexus M lah, sebab dia sikit-sikit intake untuk air masuk lah. But nothing much, nothing significant, nothing extraordinary. Saya rasa it's a good case for its price. For 100 and less than 150, you can get a pretty nice looking case with 3 RGB fans. Nothing can go wrong if you choose this case. Banyak, ada banyak lah apa casing bawah 150. This one definitely recommended. Okay, tu je daripada saya. Salam, terima kasih.